Allahu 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 Allahu. Kita tahu pernah diturunkan apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Adam. Pernah diturunkan apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Idris alaihi salam. Apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Syis alaihi salam. Apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan pelengkap kepada suhuf-suhuf tersebut, Allah menurunkan 4 buah kitab, iaitu Taurat menerusi Nabi Allah Musa, Zabur menerusi Nabi Allah Daud, Injil menerusi Nabi Allah Isa, dan Al-Quran sebagai pelengkap kepada semua suhuf dan kitab tersebut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, pada malam ini telusuran awal kita ialah berkenaan dengan kitab Taurat. Dan kita tahu secara pasti Taurat diturunkan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Hari ini dalam pegangan orang-orang Yahudi, kitab Ibrani ini, Ibrani merujuk kepada orang-orang Yahudi. Kitab Ibrani hari ini dipanggil sebagai Tanakh. Jadi bila kita dah tahu Tanakh ini sebagai foundation dia, Tanakh ini sebagai sumber dan asas, bawah pada Tanakh ada 24 buah kitab yang terdiri daripada 3 komponen. Yang pertama kita sebut tadi Taurat, yang kedua Nevi'im, yang ketiga ialah Ketuvim. Jadi di depan tu ada akronim-akronim penting. Macam Taurah dimulakan dengan huruf Ta ataupun T. Nevi'im dimulakan dengan huruf Nun ataupun N. Dan yang terakhir Ketuvim berakhir dengan huruf K ataupun Kaf. Jadi Ta Nun Kaf itulah yang membentuk perkataan Tanakh tu. Jadi istilah Tanakh tu akronim daripada 3 komponen tadi. Baik, bila sebut tentang Taurat, merujuk kepada Taurat Nabi Musa atau juga disebut Taurat 5 atau juga disebut Pententoh. Dalam tu ada 5 benda penting. Sebab tu dipanggil Taurat 5. Inilah yang kita belajar dalam kitab Bible Perjanjian Lama. Ada the book of Genesis, ada the book of Exodus, ada the book of Levi, ada the book of Chronicle, dan ada the book of Number. Walaupun demikian, kita harus memahami Taurat sebelum ini ditafsirkan oleh ulama-ulama ataupun rabbaini-rabbaini daripada Yahudi selepas pada kewafatan Nabi Musa dan Nabi Harun. Mereka menuturkan secara turun-temurun secara lisan. Jadi lisan itu kita nak dapat di mana? Tak akan dapat kecuali telah disadurkan kepada ulama-ulama yang menjadi murid mereka. Jadi sebab itulah Taurat yang 5 dipanggil undang-undang bertulis ataupun Taurat yang bertulis. Yang mana Taurat lisannya? Yang Taurat lisan, yang inilah yang kita panggil sebagai Talmud. Kalau Yahudi sebut Taurat Shebiktaf, dia merujuk kepada Taurat 5, Taurat Musa. Kalau dia kata Taurat Shebi'al-Pal, Taurat Shebi'al-Pal ni merujuk kepada kitab Talmud. Talmud sebenarnya ialah pentafsiran kepada kitab Taurat. Tetapi kita harus memahami latar belakang sejarah bagaimana Talmud ini berpunca. Talmud ini terhasil sewaktu adanya Talmud di Palestin ataupun Talmud Baitul Maqdis. Tetapi bila berlaku serangan besar-besaran kerajaan Babylon dulu kepada kerajaan Judah, kita tahu kerajaan Judah dulu terbahagi kepada 2, walaupun semuanya adalah 12-12 keturunan anak Nabi Yaakob alaihi salam. Ada dahulu kerajaan Israel, ada dahulu kerajaan Yahudi, yang mana kerajaan Israel didominasi oleh 10 keluarga dan Yahudi didominasi oleh 2 keluarga. Jadi lama akhirnya kerajaan ini tumpas di tangan kerajaan Babylon yang masa itu dikuasai dan dirajai oleh seorang raja yang bernama Bukhtansar. Bukhtansar bahasa Arab, mungkin ramai yang tak pernah dengar, mungkin ramai yang tak kenal. Tapi bila kita buka buku sejarah, dia dinamakan sebagai Nebukadnezar. Akibat serangan inilah
kerajaan Judah ataupun kerajaan Yahudi Israel Raya ni dihancur sehancurnya, dimusnah semusnahnya, dilumat selumatnya. Inilah nasib yang pernah diterima oleh bangsa Yahudi dahulu akibat penyelewengan-penyelewengan dan pengkhianatan-pengkhianatan yang telah mereka lakukan terhadap kitab-kitab Allah, yang telah mereka melakukan terhadap para pemimpin daripada kalangan utusan Nabi-Nabi dan Rasul yang terdahulu. Dan akibat dibawa sebahagian besar 80 orang Rabbaini yang paling alim di kalangan bangsa Yahudi itu ke mana? Ke Babylon. Lalu atas arahan dan saranan daripada Raja Bukhtansor ini, maka muncullah Talmud yang kedua, dipanggil Talmud Babylon. Jadi sekarang ni ada dua bentuk Talmud yang mentafsirkan kepada kitab Taurat. Satu Talmud Palestin ataupun Talmud Baitul Maqdis. Yang kedua ialah Talmud Babylon. Tetapi Talmud Babylon berlainan kerana dia ditafsirkan mengikut cita rasa otak, akal dan minda manusia. Dia sudah banyak jauh daripada pentafsiran sebenar sebagaimana yang didominasi oleh Talmud Palestin ataupun Baitul Maqdis. Allahu Allah.